saya Amira daripada Red Boy. Hari ini saya akan berkongsikan kepada anda cara mengamalkan gaya hidup sihat. So, let's start. Yang pertama adalah hidup yang sihat. Setiap individu pasti sentiasa inginkan badan yang sihat dan terhindar daripada penyakit hingga ke hari tua. Yang kedua adalah maksud gaya hidup sihat. Menjalani gaya hidup yang sihat bermakna kita melakukan amalan-amalan tertentu seperti menjaga pemakanan. Di sini saya akan kongsikan tiga cara mengamalkan gaya hidup sihat. Yang pertama, diet sihat dan seimbang. Untuk mendapatkan badan yang sihat, kita tidak lari daripada menjaga pemakanan supaya ia seimbang dan menyihatkan badan. Yang kedua, gunakan panduan pinggan sihat Malaysia yang memberi gambaran mudah bagaimana kita hendak membahagikan kumpulan makanan harian kita. Yang kedua adalah menjaga berat badan. Seperti amalan pemakanan yang sihat, kita tidak dapat lari daripada isu obesiti dalam mendapatkan kesihatan yang baik. Jika berat badan anda dalam kategori obesiti, ianya sangat bahaya. Anda harus fokus kepada usaha untuk mengurangkan berat badan. Seterusnya, kiraan BMI. Kiraan BMI pada tahap obesiti meningkatkan pelbagai risiko penyakit seperti kencing manis, serangan jantung, strok dan banyak lagi. Untuk mengawal BMI, ianya boleh dilakukan dengan menjaga kualiti kalori makanan, kurangkan gula dan bersenam. Yang ketiga adalah bersenam. Terdapat banyak kebaikan apabila kita bersenam. Ia dapat meningkatkan reaksi badan, menguatkan otot dan jantung, meningkatkan metabolisme, mengawal tekanan darah dan membantu mengawal tekanan emosi. Senaman boleh dilakukan dengan banyak cara untuk meningkatkan kadar nadi lebih daripada nadi normal kita. Senaman yang boleh dilakukan seperti berjalan, berjoging, berbasikal dan berenang. Sekian, terima kasih.